Bagi masing-masing sikit, masing-masing sikit, memang sikit. Itu je. Ada. Kali ini saya akan ke Tapas yang terletak di setapak untuk menikmati makanan jenis western yang menarik. Harga dia berpatutan dan kita mampulah. Walaupun nampak kedai agak spesifik. Easy going, very nice, very comfortable, very relaxed. For the breakfast menu, we have varieties. I mean, talking about continental breakfast, like American breakfast, you know, English breakfast. We have 16 set lunch, from rice, pasta, to main course, to salad, to sandwich. Wow. Jadi dekat Tapas Cafe ni, ramai orang recommend datang ke sini makan dia punya breakfast menu. Muka dia nampak sangat? Tak ada pun. Pelakon je lah. Kita ni kan pelakon yang hebat. Jadi selama ni kau berlakon je lah yang kau sedih-sedih tu. Menangis tu semua. Lakonan. Mesti dia. Tapas Cafe ni breakfast menu dia. Okey? Antara dua hidangan yang famous untuk breakfast di sini, poached egg chicken bacon on toast dan Tapas Big Breakfast. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Big Breakfast ni yang best ya. Dia ada semua. Jadi baked beans, dia ada scrambled egg, dia ada beef bacon, dia ada hash brown, dia ada mushroom ni dengan roti ni. Sama juga yang ni. Yang ni pun ada hash brown tapi tak ada dia macam tak ada bacon. Ada kat sini. Benda lagi light sikit lah. Sebab I suka satu lagi, dia punya portion dia macam agak banyak juga. Lepas tu rasa dia memang macam kira sama je. You takkan dapat rasa lain-lain lah. Every time you datang memang sedap sama macam tu. Boleh tak? Ini sebenarnya nak yang ni. Mana? Bebek. Makan. Explain. Rasa dia. Sedap lah. Rasa dia macam milky sikit dia punya. Scrambled egg dia rasa dia punya milk dia apa semua dengan makan mushroom lagi. Jadi kalau anda nak cuba breakfast kat Tapas ni, dia ada 5 menu dia yang famous. Tapi kalau tak nak makan breakfast pun boleh juga. Ah, yang ni. Tapas Hainanese Chicken Chop. Dan untuk rasa limpahan keju di atas daging ayam, ni dia, Chicken Parmigiana. Memang sedap. Yang ni memang sedap. Dia rasa macam pizza sebab dia punya cheese mozzarella ni banyak. Mungkinnya makan ni macam juicy. Ayam dia pun lembut, garing. Yang dia punya pun sama. Cuma yang ni sos dia lebih pekat sikit lah. This is actually deboned chicken. Okay, now you go masuk dengan tepung. Kena panas. First kali goreng ayam tu. Dah siap. Okay. Masukkan air kisaran tomato tadi ke dalam kuali dan masukkan sos tomato sikit. Letak kat atas carrot dan kentang ni dan masukkan ke dalam oven. Alright. Memang pandai makan ya. Memang sedap. Dia punya kuah dia memang kadang kita banyak makan. Chicken chop yang macam style ni hari ni tak, tapi dia punya ni rasa sos itu rasa daripada tomato sendiri, bukan daripada rasa bahan campuran ke garam ke, rasa daripada sos dia sendiri. Kita nak sos dia jadi pekat macam ni, kita kena rebus dia dan biar dia kat api ni selama setengah jam lebih kuranglah, baru dapat colour dan pekat dia macam ni. Ayam pun dah siap digoreng, kentang dan carrot pun dah masak, maksudnya cuma tinggal nak letak kuah yang kita masakkan tadi. Sempat bergambar pula tu. Sekarang kita boleh makan. Dia punya sos dan lima chicken. Very good lah. This click together the combinations. And then a lot of sauce. The sauce dia cukup. Lain tempat punya sauce tak cukup. And then harga dia berpatutan. Chicken parmigiana is basically the breaded chicken with tomato sauce and mix of mozzarella and cheddar cheese. Which is baked in the oven for till the cheese melt. Menu kita seterusnya ialah dia memang macam ni. Terima kasih. Pandangan kita ni menjemput Nelly dia. Kan so Nelly pilih lah yang mana Nelly nak sebenarnya. Ini jelah. Nak ni. Kali ni kita akan cuba Tapas Baked Soya Chicken Rice dan Sweet and Sour Fish Rice. Ya gila. Bagi masing-masing sikit, masing-masing sikit, memang sikit. Itu je. Ada. A recipe that we boil the soya sauce with
our secret ingredient. Then we take it marinate overnight and we bake it in the oven for 1 hour. Ha, ni ada sweet chicken. Ambil, buat macam pinggan sendiri je. Kan, tada! Ayam dia terasa lembut dan kuah dia pun tak terlalu pekat. Just nice. Ni, Dia rangup. Memang sedap ini. Okey, sekarang saya bagi Nelidia pula rasa Tapas Baked Soya Chicken Rice sebab saya nak rasa dia punya sweet and sour fish rice. Oh, memang sedap. Terima kasih sebab panggil Nelly datang sini. Okay. Kita panggil datang lagi tau. Ah, insyaAllah. Bye. Nelly. Oh, what? Ada lagi? Okey, boleh. Haa, yang ni. Oh, sekejap. Ha, ingat dah masuk JCM makan sikit. Sorry Nelly. Ha, makan lagi. Asyik makan burger daging je. So kali ni, ni ada panini fish burger. Bau macam? Bau macam vegetarian. Taklah apa dia. Vegetarian ah. Ini pula penne cream of broccoli. Sesuai untuk orang yang nak diet macam Nelly. Nama-nama panini fish burger ke broccoli ke apa dia, di atas kertas ditulis tak membawa sebarang arti. Tapi boleh digigit dan dimakan. Bermakna banyak. Membawa makna banyak betul. Kan dia rasa macam manis-manis dengan dia punya kerak-kerak kat luar ni. Sebab dia banyak sayur-sayur kat sini and dia tak ada meat or anything kan. Dia betul-betul ada macam sayur. Rasa macam fresh. Banyak sebenarnya suka tapi paling my favorite penne cream of broccoli lah. Makanan dia macam very light, dia tak heavy tapi khasiat dia cukup. Walaupun cream dia dah heavy tapi dia punya sayur apa semua dia balance lah. Penne dia yang lembut and macam kenyal-kenyal sikit tu. Enjoy lah bila makan. Nak rasa macam-macam makanan western dari breakfast sampai ke dinner, datanglah ke Tapas Cafe ni. Jadi kalau anda nak cadangkan tempat yang best dan sedap, boleh emailkan pada jjcmtv3@gmail.com atau Facebook Jalan-Jalan Cari Makan TV3. Banyak lagi tempat yang akan kita share bersama dalam JJCM. So anda pun kena hantar cadangan banyak-banyak. Okey? Jumpa lagi.